Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan melawat Pameran Antarabangsa Maritim dan Aero Angkasa Langkawi 5 2017. Turut berangkat pemangku Raja Kelantan Tengku Dr. Muhammad Faiz Petra dan Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah yang tiba di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri MIEC kira-kira 10.40 pagi tadi. Baginda berkenan meluangkan masa hampir 2 jam melawat pameran mengiringi Baginda Panglima Angkatan Tentera Tan Sri Raja Muhammad Afandi Muhammad Nur dan Komander Kehormat Pasukan Simpanan Sukar Relati LDM Datuk Seri Dr. Irmo Hizam Ibrahim. Baginda berkenan mencuba simulator beberapa aset canggih yang dipamerkan antaranya Syarikat Pertahanan dan Aero Angkasa British BAE dan Syarikat Pengeluar Pesawat Airbus. Sultan Sharafuddin Idris Shah selaku Kapten Yang Dipertua TLDM turut dijadual mengadakan lawatan ke segmen maritim di Resort World Langkawi. Antara kenamaan lain yang hadir Yang Dipertua Negeri Sarawak, Tun Abdul Taib Mohamud dan isteri Puan Sri Ragat Walid Al-Kurdi.